Jake, tadi macam mana, sejuk tak? Abang nak apa? Pasangan? Sejuk kan? Yang tu tak payah. Abang Imam belajar andai. Ah, nanti tengok, akan tentu, akan tentu. Sedap tak? Sedap. Haji akan apa tu? Ini. Nasi lemak. Sedapnya apa pedi? Okey. Tadi Haji main apa tu? Main air tu air hujan-hujan. Sedap tak?